Assalamualaikum. Selamat kembali ke channel Mr.Ruslee. Hari ini saya akan menggubah bunga orkid. Stay tune. Bahan-bahan yang diperlukan ialah daun orkid, daun latex. Kita perlu yang kecil dan besar. Gam latex, gam warna putih ni boleh dapat kat kedai RM2. Lepas tu tape hijau untuk daun, untuk pokok batang dia. Ni pemotong dan pisau, span hijau, lumut tiruan dan pasu. Yang paling penting kita kena ada bunga orkid. Okey. Okay, langkah yang pertama ialah kita nak kena buat tapak dalam pasu ni. Masuk ni, tekan ni. Potong sikit lah, kalau tak muat. Okay, dah siap dah. Saya buat tapak tadi. Next step, kita nak ukur orkid ketinggian mana yang kita nak. Okey, ni orkid. Kita ukur. Tinggi ni, saya nak tinggi ni. Saya bengkokkan ke bawah ni. Okey. Ni kita susun potong untuk 3 yang rendah. Nanti saya nak buat dua batang lagi yang tinggi sikit. Kita tinggi sikit sini ya. Sikit dia tinggi, dia tak apa sangat. Okey, mula kita ambil batang tadi, dah bengkok tu, dah potong, celup dengan gam. Lepas tu kita setkan mana nak cucuk. Perlahan, berhati-hati. Okey. Kita
Okay, lepas tu kita masuk kayu pula. Kita dah ambil 2 ni, kita ambil kayu pula. Nah. Okay, macam tu ya. Kita letak sini ya. Kita letak di sini. Okey lah. Okey, kita ambil kabel tight ni, kita ikat daripada atas. Okey. Sekarang kita dah cucuk dah kita punya orkid. Kita nak bengkok kan. Kita tengok Ini bagi dia rata permukaan ni, tekan-tekan. Mula ni jangan terbalang nak buka dia.
letak daun pula. Okey, daun orkid kita ambil yang besar, 2. Nanti yang kecil kita tambah 1. Okey. Kita cucuk macam tu je. Tinggi dia kan. Lepas tu kita kepak. Mungkin nanti kita adjust kemudian kita letak dia dulu. Kan? Macam tu kan? Adjust lah dia punya daun tu, kita nak dia macam mana. Macam ni macam mana agak-agak ni, kita nampak dia berimbun kecil ni. Satu kan ke macam ni, cantik juga macam tu. Kejadian ni daripada depan. Inilah hasilnya. Mudah kan? Selamat mencuba.